Rentasan berita hari ini. Hadi lawan Sarawak Report kata sudah menang. Kita tidak mahu kembali ke zaman klepet. Warisan takut bersatu bertapak di Sabah. Bayar dulu hutang RM2.5 bilion kata Guan Eng. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azrin Arif dari Jom Channel FB Live. Hadi lawan Sarawak Report kata sudah menang. Masihkah anda ingat sebelum pilihan raya umum ke-14, Riuh Rendah katanya PAS sudah menang kes Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang melawan Sarawak Report di London. Sekarang selepas pilihan raya umum ke-14, tiba-tiba kita dengar katanya PAS masih memohon derma untuk bayaran kos guaman untuk kes yang sama di mahkamah yang sama. Yang mana satu yang betul? Sudah menang atau belum bicara? Baru-baru ini, Naib Presiden PAS Ustaz Idris Ahmad merayu sumbangan orang ramai bagi menampung kos membayar peguam di United Kingdom berhubung kes saman fitnah di mahkamah di London itu. Minta tolong sangat-sangat bantuan untuk bayaran guaman saman Sarawak Report. Perlu RM400,000 lagi. Dalam masa 2 minggu, mesti jelaskan kepada peguam di United Kingdom, kata Idris. Seterusnya, rayuan itu menyatakan wang terkumpul sekarang RM69,000. Perlu lagi RM331,000. Banyak lagi bil selepas ini sewaktu kes ini berjalan nanti. PAS juga mengaku sudah membayar hampir RM25 juta. Kempen sekurang-kurangnya RM10 seorang tambah kenyataan itu lagi. Kalau sudah menang, mengapa masih mahu mengutip derma jihad lagi? Lebih tidak patut ahli PAS termasuk nelayan dan penoreh getah yang kini mendapat bantuan kerajaan tidak terkecuali. Naib Pengerusi 2 Amanah Kelantan Ustaz Cik Ibrahim Mohamad mempersoalkan kempen kutipan derma tersebut. Adakah konsep infak hanya terkena ke atas ahli bawahan sahaja sehingga pemimpin-pemimpin mereka dengan gaji puluhan ribu dan berkereta mewah tidak perlu lagi memberi sumbangan, soalnya. Beliau membangkitkan perebutan Wisma Tok Guru antara PAS Kelantan dengan Datuk Husam Musa sebagai contoh kemewahan parti itu. Tanah arwah Tuan Haji Rosli Ibrahim, Wisma Tok Guru yang masih dalam proses tuntutan pusaka antara pewaris pun PAS mampu bayar tunai RM700,000, ujarnya. Pada 1 Mei tahun lalu, Ketua Penerangan PAS Nasruddin Hassan mengesahkan Hadi Awang menang perbicaraan kes saman terhadap Sarawak Report di Mahkamah Tinggi di London. Editor Sarawak Report, Claire Newcastle Brown diperintahkan membayar sebanyak RM156,197, iaitu sebanyak £28,900 atas tuduhan tersebut. Alhamdulillah, PAS bersyukur atas kemenangan yang cukup bermakna ini kerana bukan sahaja mencerminkan kepribadian Tuan Guru Haji Hadi tetapi maruah parti secara keseluruhan, kata Nasruddin seperti dipetik utusan online. Justru, kes apa yang PAS menang? Tuntutan yang diisytiharkan oleh PAS sebagai menang ialah 5 permohonan interlokutari bukan menang kes saman terhadap Sarawak Report. Bagaimanapun, Hakim Mahkamah Tinggi London menetapkan tarikh untuk perbicaraan penuh kes Hadi Awang terhadap Sarawak Report ialah pada 1 hingga 12 April 2019 akan datang. Hakim James Dinchmans mengatakan bahawa terdapat banyak isu yang berkaitan termasuk kepentingan awam yang menyelubungi rencana Sarawak Report dan hak laporan Sarawak melaporkan mengenai hal ehwal politik. Hadi mengupah kata rak salah satu firma undang-undang yang paling mahal di London. Difahamkan, caj yang dikenakan oleh firma ini ialah kira-kira £600 sejam, kira-kira RM3,300 sejam. Berdasarkan kes Wisma Tok Guru yang PAS dengan mudah boleh mendapat RM700,000
untuk menghalau Hussam dari premis itu dan bayaran firma guaman menunjukkan parti itu sangat kaya. Jadi, mengapa masih meminta infak daripada penyokong dan ahli sebanyak RM10 seorang? Kita tidak mahu kembali ke zaman kelepek. Berhadapan dengan kritikan, Naib Presiden Bersatu Tan Sri Abdul Rashid Abdul Rahman mempertahankan kenyataannya bahawa Ketua Bahagian dan Ketua Syarangan harus diberi projek daripada tender kerajaan. Bukan saya suruh bagi kontrak kerajaan kepada mereka jika mereka dapat projek-projek kecil yang mereka boleh selia untuk membantu menggerakkan parti dan jalankan aktiviti atau mungkin juga kewangan persekutuan dapat disalurkan kepada rakyat melalui ketua-ketua bahagian. Itu caranya. Apa yang saya maksudkan juga adalah kontrak kerajaan yang dikawal dan ada tata caranya, katanya dalam satu wawancara dengan Malaysia Deadline. Menurutnya, idea makan malam untuk mengutip sumbangan orang ramai tidak boleh dijalankan oleh partinya. Beliau juga mencadangkan supaya Jabatan Pembangunan Persekutuan JPP dihidupkan semula bagi negeri yang dikuasai oleh pembangkang. Tujuannya untuk mengawal kontrak kerajaan persekutuan yang diberi kepada kerajaan negeri seperti Kelantan dan Terengganu. Tidak semestinya apa yang Barisan Nasional lakukan sebelum ini tidak betul. Banyak yang betul, cuma Pakatan Harapan kena ubah suai dengan kerajaan hari ini, ujarnya. Beliau berhujah isu seperti Satu Malaysia Development Berhad, Satu MDB dan aura Tun Dr. Mahathir Mohamad yang menarik pengundi menyokong Pakatan Harapan dalam pilihan raya umum ke-14 tidak boleh digunakan lagi pada pilihan raya umum ke-15. Oleh itu, Ketua Bahagian Bersatu Kota Baru itu berpendapat partinya perlu pertahankan kedudukannya dalam pilihan raya umum ke-15 untuk menentukan Pakatan Harapan akan terus kekal memerintah. Saya perlu buat cadangan yang dilihat sebagai membela kedudukan Ketua Bahagian dalam apa cara sekalipun untuk membolehkan mereka ini menjalankan kerja parti mendekati masyarakat. Jika terus diabaikan, aktiviti mereka akan lumpuh dan kita kena cari jalan, katanya. Beliau melihat bahawa cara untuk menguatkan parti adalah daripada akar umbi dengan menjaga kebajikan mereka bagi tujuan pilihan raya akan datang. Baiklah, kita terima bahawa Pakatan Harapan perlu cadangan atau idea untuk mendapatkan hasil yang baik. Tetapi, kita harus ingat, hasil yang baik juga harus melalui proses yang baik. Pada asasnya, kita tetap tidak menerima prinsip bahawa niat menghalalkan cara. Wajarkah kerajaan yang dikuasai Pakatan Harapan yang terdiri daripada 4 parti politik mengagihkan bantuan kepada Ketua Bahagian dan Ketua Syarangan demi membantu akar umbi bersatu tetapi berpaling muka terhadap pihak non-partisan? Bagaimanakah parti politik nanti hendak mengendalikan mesyuarat bahagian dan cawangannya supaya tidak menjadi mesyuarat berebut projek? Bagaimanakah caranya bersatu mampu memantau aktiviti mendapatkan projek melalui proksi dan syarikat bermodal RM2? Bagaimanakah kontraktor kecil hendak bersaing dengan ketua bahagian, ketua syarangan dan proksi mereka yang mungkin ada kabel besar di kalangan ahli pihak berkuasa tempatan dan kementerian? Adakah kita akan kembali ke zaman pemerintahan UMNO Barisan Nasional apabila projek cuci tandas pun direbut oleh ketua bahagian dan ketua syarangan? Belum apa-apa, bekas Setiausaha Bersatu Perlis Wan Saiful Wan Jan kemarin mendakwa berlaku salah guna kuasa dalam bersatu negeri itu. Beliau mendedahkan telah didesak supaya menarik balik laporan polis mengenai dakwaan pemalsuan dokumen melibatkan tuntutan ratusan ribu ringgit di pejabat bersatu negeri. Sebelum itu, saya juga telah bertegas untuk tidak mencampuri urusan mengaturkan pemberian kontrak kerajaan bernilai puluhan juta ringgit kepada syarikat yang melibatkan anak pemimpin bersatu dari Perlis, katanya seperti dipetik Malaysia Kini. Beliau enggan terlibat dengan salah guna kuasa itu dan tidak akan bertolak ansur dalam hal integriti dan tunduk kepada tekanan untuk mendapatkan wang dengan cara salah
oleh mana-mana individu tanpa mengira jawatan yang mereka pegang. Bersusah payah kita jatuhkan kerajaan dahulu yang bermula dengan tujuan menolong orang Melayu, tetapi akhirnya korup kerana menjadikan ketua bahagian dan ketua cawangan mereka sebagai tuan-tuan perang melalui fahaman cash is king. Marilah kita fikir cara lain menjaga kebajikan akar umbi di luar kotak projek kerajaan. Kita tidak mahu kembali ke zaman klepet UMNO lagi. Warisan takut bersatu bertapak di Sabah. Parti Warisan Sabah Warisan mahu Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu terus berpegang pada janji untuk tidak melebarkan sayap ke Sabah seperti dipersetujui sebelum pilihan umum ke-14. Presidennya Datuk Seri Muhammad Syafiee Abdal ketika menegaskan pendirian itu berkata, Warisan mampu mengurus serta mentadbir kerajaan negeri Sabah meskipun tanpa bersatu melebarkan sayap ke negeri itu. Muhammad Syafiee berkata beliau sudah menyatakan pendirian kepada Pengerusi Bersatu Tun Dr. Mahathir Mohamad bahawa Warisan akan menjadi rakan Pakatan Harapan dan Bersatu tidak akan masuk ke Sabah. Saya telah menyatakan perkara itu termasuk pendirian kami. Warisan mentadbir kerajaan negeri Sabah dan Bersatu tidak melebarkan sayap ke Sabah sebelum pilihan raya, katanya seperti dipetik bernama pada 6 Januari lalu. Beliau berkata demikian sebagai mengulas mengenai rancangan beberapa pihak yang mahu menubuhkan Bersatu di Sabah. Baru-baru ini, bekas Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Sabah, Datuk Haji G. Nur mengetuai 13 wakil rakyat UMNO Sabah keluar parti dan menyatakan menjadi wakil rakyat bebas yang mesra Pakatan Harapan. Kerjasama antara Warisan dan Pakatan Harapan kelihatannya baik dengan beberapa orang wakilnya dilantik sebagai anggota kabinet. Ini termasuk timbalan Presiden Warisan yang juga Ahli Parlimen Penampang, Darren Lee King yang memegang jawatan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Kenyataan Syafiee itu sebagai ulangan kepada penegasan beliau sebelum ini yang tidak mahu bersatu melebarkan sayap ke Sabah. Pada 12 Disember lalu, Bernama melaporkan Presiden Bersatu Tan Sri Mohidin Yassin mengesahkan terdapat permintaan untuk parti itu berkembang ke Sabah susulan tindakan 14 wakil rakyat dan pemimpin kanan UMNO negeri itu yang bertindak keluar parti. Bagaimanapun, Mohidin tidak mahu timbul pertembungan daripada segi kepentingan dengan Warisan. UMNO Sabah kini hampir hilang daripada radar politik negeri berkenaan ekoran tindakan Haji G bersama sekumpulan wakil rakyat dan ketua bahagian meninggalkan parti itu untuk menjadi anggota politik bebas. Tindakan keluar parti kumpulan berkenaan melibatkan 5 anggota parlimen, 9 ahli Dewan Undangan Negeri dan 2 senator. Pada 17 Disember, NSTP memetik Tun Dr. Mahathir sebagai berkata bahawa Bersatu tidak akan melebarkan sayapnya ke Sabah, tetapi rakyat Sabah yang berada di semenanjung Malaysia dialu-alukan untuk menyertai Bersatu. Tidak, kami tidak akan menubuhkan parti di Sabah. Rakyat Sabah boleh memilih parti mereka sendiri, ujarnya. Jaminan Perdana Menteri ini sepatutnya sudah melegakan pemimpin Warisan, tetapi mereka masih tetap melahirkan kebimbangan. Warisan nampaknya boleh menerima kehadiran Keadilan, DAP dan Amanah di Sabah tetapi tidak Bersatu. Adakah mereka takut kepada Bersatu? Atau mereka percaya bahawa bekas ahli UMNO yang berura-ura menyertai Bersatu itu ada udang di sebalik batu? Perkara ini sudah tentu amat rumit kerana ia akan menjejaskan pengagihan kerusi pada pilihan raya umum ke-15 nanti. Adegan melompat parti di Sabah bukan perkara baru. Tiada siapa yang lebih memahami sindrom ini selain Syafiee. Kebanyakan yang suka melompat ini mempunyai kepentingan peribadi. Jika wakil rakyat dengan mudah melompat parti untuk masuk ke Warisan, mereka pun boleh melompat keluar Warisan. Itulah yang lebih menakutkan.
bayar dulu hutang RM2.5 bilion, kata Guan Eng. Nampaknya Menteri Pelancongan Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Negeri Sarawak, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah telah tersalah terjah apabila mendakwa bahawa Kerajaan Persekutuan belum membayar kepada Kerajaan Negeri Sarawak agihan cukai pelancongan sebanyak RM2.7 juta. Dalam kenyataannya, Karim mendakwa masih belum menerima pembayaran agihan hasil cukai pelancongan itu walaupun negeri lain seperti Sabah telah menerimanya. Sebelum ini, saya pernah memberitahu bahawa kita belum menerima pembayaran agihan hasil cukai pelancongan daripada Kerajaan Persekutuan dan sehingga sekarang pun ia masih belum dibayar kepada kita. Kita juga mendapat maklum bahawa Sabah telah menerima pembayaran agihan hasil cukai ini kerana saya baru balik dari negeri itu baru-baru ini dan bertemu dengan Timbalan Ketua Menteri yang juga Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, katanya dipetik utusan Borneo 4 Januari 2019. Sebaliknya, Menteri Kewangan Lim Guan Eng berkata usaha pengagihan 50% hasil cukai pelancongan 2018 kepada semua kerajaan negeri akan dilakukan pada suku pertama 2019 dan dibuat atas ihsan Kerajaan Persekutuan. Beliau menjelaskan langkah yang dijanjikan dalam belanjawan 2019 itu akan dilakukan selepas perakaunan hasil cukai pelancongan bagi 2018 dimuktamadkan tidak lama lagi. Dari segi undang-undang, cukai pelancongan adalah hasil Kerajaan Persekutuan dan tidak timbul hak untuk mana-mana negeri untuk menerimanya, katanya dipetik bernama. Guan Eng juga menemplak Karim yang didakwanya membuat tomahan. Kononnya Kerajaan Persekutuan memberi layanan kewangan tidak adil berhubung perkara tersebut. Sebaliknya, kata Guan Eng, Kerajaan Sarawak perlu membayar hutang sebanyak RM2.5 bilion kepada Kerajaan Persekutuan terlebih dahulu sebelum menuntut bahagiannya ke atas hasil cukai pelancongan berjumlah RM2.7 juta itu. Beliau mengingatkan kerajaan negeri itu bahawa sebanyak RM50 juta daripada hutang tersebut kini tertunggak. Negeri Sarawak mempunyai rizab yang begitu besar. Mengapa pula tidak dilangsaikan hutang kepada Kerajaan Persekutuan? Soalnya lapor Free Malaysia Today. Beliau berkata Karim harus bertanggungjawab dan profesional, bukan menuduh Kerajaan Persekutuan tidak memberikan bahagian daripada hasil cukai pelancongan itu, sedangkan Sabah sudah menerimanya. Guan Eng berkata sehingga kini Putrajaya tidak mengagihkan hasil cukai itu kepada mana-mana negeri seperti didakwa. Tohmahan Yang Berhormat Dato' Abdul Karim tidak benar. Seorang Menteri Sarawak yang bertanggungjawab dan profesional tidak harus bergantung kepada fitnah semata-mata mencari ruang mengecam Kerajaan Persekutuan, kata Guan Eng. Menteri Kewangan juga membangkitkan perihal Kerajaan Persekutuan terdahulu yang tidak berusaha untuk berkongsi hasil cukai pelancongan dengan negeri-negeri. Bagaimanapun, kata Guan Eng, Kerajaan Pakatan Harapan telah mengumumkan dalam belanjawan 2019 bahawa kerajaan negeri akan menerima 50% daripada hasil tersebut bermula tahun ini. Sarawak yang kini dikuasai pembangkang akan mengadakan pilihan raya negeri ke-12 sebelum 7 September 2021. Maka tidak hairan apabila Putrajaya sudah mula dipersalahkan dan ditohmah oleh ahli politik mereka demi menimbulkan kemarahan rakyat terhadap Kerajaan Persekutuan. Kalau ini semua bukan politik, mungkin pembuat dasar kena belajar balik mengenai dasar awam. Sekian rentasan berita hari ini. Jangan lupa layari kami di Facebook di Jom Channel FB Live. Saya Azmi Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.